Assalamualaikum, salam sejahtera. Kembali lagi kita ke channel Freestyle Trading Academy. First of all, thank you siapa-siapa yang dah subscribe and dah tonton video yang I dah upload. Okay, so kita start hari ni. I nak share tentang stock screener. Macam mana saya buat stock screener and macam mana you guys boleh custom your own stock screener lah. Okay, so kita start. Disclaimer, macam biasa, semua content bukanlah investment advice. Saya bukanlah investment advisor. Bukan buy or sell call. Channel ni hanyalah untuk tujuan ilmu dan trading plan. Channel yang dan presenter channel tidak bertanggungjawab ke atas buy dan sell anda. Itu your own risk lah. Take your own risk. Okay, jom kita start. Itu saya dah share macam mana you guys nak guna trading view. And alhamdulillah video tu ramai orang tengok. And I hope everyone get most benefits from it lah. So macam mana saya buat stock screener? Okay, sebelum tu saya screen counter mostly saya guna moving average. Okay, tapi cara saya beli tu lain lah. Basically moving average tu untuk saya screen counter yang trending lah kita kata. Okay, so sebelum kita buka stock screener tu, saya tunjuk dulu macam mana. In case ada orang tak tahu macam mana nak buka MA. So sini indicator. Dah start dia moving average. Tekan dua kali. Tekan dua kali ni sebab saya guna dua indicator, dua time, satu MA10, ini saya suka buat kali hijau, dan satu lagi MA50, ini saya suka kali merah, 50, alright. Kenapa saya guna MA10 dengan 50, 10 untuk short term and medium term punya uptrend, and then MA50 untuk tengok trend medium ke long term punya trend lah. Kalau price kat atas MA, semua orang tahulah trend tu tengah menaik macam ni kan. Jackson tengah atas daripada 22 MA, so insyaAllah dia akan terus menaik lah selagi mana dia tak close kat below 20 MA. Okay, so macam mana kita buat screener? Lepas you dah buka you punya MA, you boleh klik kat bawah sini. Nampak kat bawah ni ada stock screener. Kalau siapa guna trading view bahasa Melayu, dia tulis penyaring lah sini. Penyaring counter ke apa, saring saham ke apa. Okay, so sebelum tu video ni saya dapat inspirasi daripada Tuan Kamarul, Teropong Bursa. So credit to him lah for the knowledge macam mana kita nak cari stock screener lah daripada TradingView. Thank you Tuan Kamarul, Teropong Bursa. Okay, so bila you dah klik stock screener ni, okay, so advantage kat siapa-siapa yang ada screen besar lah. So I suka tutup watchlist ni sebab I suka tengok besar sikit. So you tarik dulu kat atas. So dalam case ni asal-asal dia overview. Ada some screener saya dah buat kat atas. Ini yang asal lah. So kat sini you guys boleh set apa kriteria yang you guys nak tengok. So macam tengok kat sini kan ada 479 counter yang tengah match dengan kriteria yang ada kat sini. So contoh apa yang saya suka, apa yang saya tak perlu. So saya tak perlukan changes percentage, saya akan remove. Contoh kalau you guys perlukan, you just remain lah. Saya tak nak tahu change. Saya tak nak tahu rating sebab saya tak nak bias dengan call dia orang. If you guys rasa benda tu perlu untuk you guys skip it. Saya perlukan volume, saya perlukan market cap. Untuk sedikit overview fundamental, saya perlukan PE. EPS saya tak perlu untuk TTM yang ni, tapi saya akan pakai EPS yang final year. Employee berapa orang saya tak perlu tahu. Sector dulu saya tak perlu tahu, tapi sekarang saya macam nak tahu sikit. So it's okay lah, remain. Okay, so sekarang ada 479 kan. So kat sini guys boleh klik lah nak tengok counter daripada volume besar ke tinggi. So this is the screen lah. And then since saya suka guna moving average, simple lah, simple. Yang pertama saya akan letak moving average 10. Ini klik kat sini, keluar. Okay, yang kedua 50. 50. Okay, so sekarang ni this is the screener lah. Okay, so tapi sebab tadi I tak save tadi, so dia still simpan lagi yang I punya job sebelum ni. Sepatutnya dia keluar kosong macam ni. Okay, kosong macam ni. Kosong macam ni. Tak ada tulis below ke apa. So nampak tak? 832 counter dalam yang TradingView detect sekarang lah. So takkan kita nak go through satu-satu kan? Unless you guys memang prefer lah that way. So first kali I suka cari yang trending short term.
I akan klik, kita klik kat sini, kita nak MA tu duduk di bawah harga. So simple moving average below, dia di bawah harga. Di bawah harga mana? Di bawah harga yang terakhir, last price. Okay, so nampak 478, tadi 800 lebih kan. Okay, so kat sini juga dah boleh assess lah satu-satu counter. Green YB contoh ni kan, siapa yang beli tadi, sorry, Jackson, sorry, Green YB. Okay, ni macam ni kan hari ni. Hari ni siapa yang beli tadi, memang alhamdulillah lah. So kalau siapa yang guna screener ni dari awal, semalam lagi dah detect lah. YGL pun sama. Nampak tak, dia ranking sendiri ya, bukan saya yang rank. Sebab saya rank ikut volume, volume paling tinggi. Okay, so bawah sikit. So kat sini pun dah boleh nampak kan. You fokus kat line hijau eh. So kalau siapa yang beli semalam, dia close kat atas ni, dia dah naik. Siapa yang beli kat sini, dia akan turun and dia naik balik. Macam tu. Dia duduk kat bawah naik 10 ni, tak perlu beli ya. Okay, siapa yang beli masa di merah ni pun still okay sebab di atas MA. Ni dalam konteks MA 10 lah, okay. Ini bukan buy call, ni dalam konteks MA 10. So kalau you guys rasa nak lagi straight, you guys boleh set juga price duduk di atas MA 50. So simple moving average ni duduk di bawah, sebab kita nak harga duduk kat atas dia kan. Di bawah last. So tengok kat sini, dah jadi separuh, 215. 215 je company yang you guys nak kena check hari-hari. Okay, so nampak macam tak berubah kan. So next, mungkin ada orang akan filter ikut harga, ikut saham value yang dia prefer lah. Ambil between. Between, so between apa? Kalau you guys into 30 sen sampai 80 sen je tu kan. So korang boleh filter lah, enter saja. Nampak? 48 je. So now dah 48 counter dah. Alright, so and then you do your technical analysis and whatnot lah daripada sini. Okay, so itu saja untuk perkongsian hari ni. Macam mana kita nak counter, saring counter saham lah, stock screening. And then you guys boleh save kat sini eh. Kat sini kot. Save nama ni, save column S. Bagilah nama. Alright, itu saja untuk hari ni. Thank you very much. Thank you siapa dah subscribe. Yang belum subscribe boleh klik button kanan ni. InsyaAllah mau tukam lah. Alright, thank you. Wassalamualaikum.